Lembayung Al-Quran, Datuk Dr. Haji Zahasan Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Muslim-muslimat rahmati dan dikasihi sekalian, kita lihat pada muka surat 603 jilid yang keempat, tafsir Ibn Katsir berkenaan dengan surah Yusuf AS. Baik, ayat ke-73, 74, 75 dan 76. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalu tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard wa ma kunna sariqin. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. صدق الله العظيم. Saudara-saudara Yusuf menjawab, demi Allah, sungguhnya kamu mengetahui bahawa kami datang tidak untuk membuat kerosakan di negeri ini dan kami bukanlah para pencuri. Mereka berkata, tapi apa balasannya jika kamu betul-betul pendusta? Mereka menjawab, balasannya ialah siapa yang ditemui barang yang hilang dalam karungnya, maka dia sendiri balasannya. Demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang zalim. Maka mulailah Yusuf meriksa karung-karung mereka sebelum meriksa karung saudaranya sendiri. Kemudian mengeluarkan piala raja itu dari karung saudaranya. Demikianlah kami atur untuk mencapai maksud Yusuf. Tidaklah patut Yusuf menghukum saudaranya mengikut undang-undang raja kecuali Allah mengkehendakinya. Kami tinggikan darjat orang yang kami kehendaki dan di atas setiap orang yang berpengetahuan itu ada lagi yang maha mengetahui. Baik, sekarang petugas-petugas yang merupakan pegawai-pegawai keselamatan menuduh mereka mencuri. Maka saudara-saudara Yusuf ini berkata, demi Allah, sungguhnya kamu mengetahui kami datang bukan untuk buat kerosakan di negeri ini dan kami bukanlah pencuri. Kerana dalam tafsir yang lalu saya telah huraikan kepada tuan-tuan, pandukan kepada tafsir yang banyak, contohnya Al-Baghawi, tafsir Al-Baghawi, bahawa bila mereka ini datang kali pertama, Nabi Yusuf telah pun melayani mereka dan bertanya latar belakang mereka. Pada peringkat awalnya saja menimbulkan soalan provokatif itu, bertanya kepadanya, kamu ni agaknya mata-mata datang dari negara lain untuk melihat prosperity ataupun kemakmuran negara kami dan nak mencuri sesuatu dan nak membawa pulang pada raja kamu. Maka itu yang diprovok oleh Nabi Yusuf hingga mereka menjawab, kami datang daripada tempat sekian-sekian, bapa kami Nabi Allah Ya'qub. Maka sum'ah mereka ataupun apa yang berkaitan mereka telah pun diketahui ramai. Itu sebab si ayah telah pun menyuruh mereka untuk masuk dalam keadaan tidak masuk sekaligus, masuk dalam keadaan berpecah-pecah supaya tidak kelihatan mereka datang sebagai satu kumpulan keluarga yang segak, yang kacak, dan telah saya uraikan dalam kuliah yang lalu. Jadi sikit sebanyak pengetahuan tentang mereka ni telah tersebar dalam istana baik, di peringkat pegawai-pegawai kanan baik, di peringkat petugas baik, mungkin di kalangan penduduk Mesir pun dah tahu tentang mereka. Itu sebabnya mereka mengatakan demikian, bahawa tentu kamu ada membuat survey tentang kami seperti yang kami ceritakan, bahawa kami keturunan Nabi Allah, kami tak pernah buat jahat, kami datang sini pun unta-unta yang kami naiki pun kami tutup mulutnya, supaya ikat mulutnya, supaya dia tidak sewenang-wenangnya makan benda yang bukan hak kami. Ya, benda itu orang lain pun tak buat, nak tunjukkan seriusnya kami menjaga benda yang bukan milik kami. Jadi ini dalam bahasa Arab dipanggil sebagai zikru al-khas ba'dal am. Pertama sebut tentang kerosakan. Kerosakan ni ada berbagai-bagai bentuk lah. Fitnah pun, menuduh orang pun merupakan satu kerosakan, kejahatan, mencuri sebahagian daripadanya. Jadi disebut secara umum, kami ini memang tak terlibat dengan apa bentuk kejahatan sekalipun, terutamanya mencuri. Kami ini bukanlah muka pencuri. Jadi kamu mengetahui dan yakin sejak kamu mengenali kami, menyaksikan sendiri sebelum ini, bahawa kelakuan kami baik, kami dapat kerajaan daripada orang besar itu, iaitu Yusuf AS. Mereka belum kenal itu merupakan adik mereka. Maka kami bukan buat kerosakan kat sini, kami bukan pencuri, bukan ada kebiasaan kami ada sifat seperti ini. Maka pelayan atau petugas itu mula bertanya kepada mereka. Baik, straightforward.
kalau kamu didapati mencuri, apa hukumannya? In kuntum kathibin, kalau kamu berdusta. Maka jawapan mereka ni spontan menjawab, qalu jazaohu man wujida fi rahlihi fahuwa jazaa'u kadzalika najzi adh-dhalimin. Mereka menjawab balasannya adalah siapa yang didapati pahan yang hilang itu ada dalam karungnya, maka dia sendiri yang patut menerima balasan. Mereka akan beri balasan kepada orang yang zalim. Ini dalam syariat Nabi Yaqub AS. Kalau seorang itu mencuri atau buat satu kesalahan, maka dia akan jadi sebagai hamba kepada orang yang dicuri bahannya itu. Berbeza daripada pelaksanaan undang-undang dalam negara Mesir pada masa itu. Iaitu kalau seorang itu ditangkap mencuri, dia kena gharamah, dia kena compound, dia kena satu punishment bersifat penalty, kena bayar 2 kali ganda daripada, ataupun 3 kali ganda, berganda-ganda daripada apa yang dicurinya itu. Tapi dalam syariat Nabi Yaqub AS yang diperjuangkan oleh anak-anak Nabi Yaqub ini mengatakan, begitu confident mereka menjawab, mengatakan takkanlah kami mencuri. Baik, kalau kamu jumpa benda ini dalam karung seorang kami, maka dialah yang akan menjadi cagarannya, dia sendiri akan menjadi tebusan kepada dirinya, dia sendiri akan menjadi hamba sehingga diputuskan apa keputusan kelak. Jadi demikian syariat Nabi Ibrahim AS. Seperti yang saya telah jelaskan, pencuri mesti diserahkan kepada orang yang curi hartanya. Dan ini pula yang dikehendaki oleh Yusuf AS. Hingga bila mereka ataupun Nabi Yusuf sendiri memulakan pemeriksaan karung, ada setengah para ulama mengatakan Nabi Yusuf sendiri yang mulakan. Bila tahan mereka itu dibawa ke bilik yang soal siasat, maka yang memeriksanya adalah Nabi Yusuf sendiri. Dan saya telah terangkan kepada tuan-tuan, begitu bertanggungjawabnya pemimpin kanan ini, kerana dia sendiri yang buat kerja, bukan minta daripada pekerja-pekerjanya yang buat. Dia sendiri yang pastikan. Ini adalah tanggungjawab. Kalau kita biarkan orang bawahan kita buat kerja, maka mungkin berlaku tidak sempurna seperti yang kita kehendaki, berbanding dengan kita sendiri yang pergi menyelia dan melihat, tambahan kita sendiri yang melakukannya. Inilah pemimpin yang sebenarnya yang dapat menyelesaikan banyak masalah untuk diri sendiri tampil dan mengeluarkan untuk menyelesaikan masalah yang berlaku. Kemudian sumastakhrajaha min wi'a'i akhi. Saya telah terangkan kepada tuan-tuan di sudut bahasa Arab, kalau bertambahnya huruf dalam satu wazan fi'il, maka dia membawa makna yang mendalam. Macam kita belajar sebelum ini, ista'asama, kemudian nanti kita akan lihat perkataan istai'asu, sekarang istakhrajaha. Maknanya kalau sebut akhraja, maka mudah-mudah pergi ambil beg, buka keluar, jumpa benda itu. Tapi ini istakhraja. Makna istakhraja di sini menunjuk kepada satu usaha, satu upaya, inisiatif yang tinggi. Kerana dalam kitab tafsir mengatakan, bila fabada'a bi awiyatihim qabla wi'a'i akhi, maka Nabi Yusuf AS memerintahkan untuk dibuka beg-beg, karung-karung milik adik-beradiknya yang senior itu, abang-abangnya, supaya tak nampaklah di situ memang ada perangkap yang dibuat terhadap Binyamin alaihissalam. Jadi yang mereka lakukan adalah memulakan taftish itu, memeriksa itu pada abang-abangnya terlebih, pada karung-karung abang-abangnya terlebih dahulu. Jadi dapat kita lihat kat sini memeriksa, dan di sini kita dapat lihat bersungguh-sungguh, iaitu pada perkataan istakhraja ni tadi, memakan waktu yang lama. Kemudian baru dia mengeluarkan karung itu dari beg ataupun dari tempat saudaranya, daripada beg saudaranya Binyamin. Jadi demikianlah cara yang sungguh jauh daripada dugaan sesiapa pun. Kami, iaitu Allah SWT, mengatur segala sesuatu untuk mencapai maksud Yusuf, untuk bergabung kembali dengan saudaranya Binyamin. Antara lain dengan mengilhamkan kepadanya agar menyimpan, meletakkan piala ataupun so'ak itu dalam karung Binyamin, sampai dengan usul mereka menyerahkan siapa yang ditemui padanya bekas yang hilang itu. Jadi Allah SWT punya kuasa di sini. Allah mengilhamkan, mewahyukan kepada Yusuf AS supaya meletakkan bekas minuman ataupun piala itu dalam karung Binyamin. Dan kemudian Allah juga telah mengilhamkan kepada abang-abang ni supaya memberi solusi kepada masalah mereka, iaitu orang yang mencuri itu mesti ditangkap dan diserahkan kepada yang pemilik barang yang dicurinya. Sepatutnya mereka berada dekat Mesir, undang-undang yang diikuti adalah undang-undang Mesir, bukan undang-undang negara mereka. Tapi inilah aturan Allah. Itu sebab dalam ayat ini kita dapat lihat Allah telah menyebut perkataan, iaitu kadzalika kidna li Yusuf. Kadzalika kidna li Yusuf. Begitulah kami telah pun menetapkan sesuatu untuk Yusuf alaihissalam. Kami yang merancang untuknya. Ini perkataan yang dapat kita perhatikan, penggunaan kami atur senarionya untuk mencapai maksud Yusuf. Kami ajar pada Yusuf strategi melalui wahyu supaya dia dapat menahan Binyamin untuk tinggal bersamanya. Strategi inilah yang diridai oleh Allah, dan saya telah jelaskan dalam kuliah yang lalu, penjelasan daripada tafsir Al-Kashaf. Ini merupakan hiyal syariah, seperti mana kisah Nabi Ayub AS dan Nabi Ibrahim AS, dan begitu juga kisah Mughirah bin Syu'bah. Jadi kisah ini sekaligus menjadi dalil bolehnya seorang mencapai satu tujuan yang disyariatkan walaupun zahirnya nampak macam menipu. Ini namanya hilah yang telah saya terangkan. Jika perkara itu tidak melanggar ketentuan syariat, jangan kita siap faham nanti kita mengatakan
al-ghayah tubarir al-wasilah. Oleh kerana matlamat itu begitu, maka semua benda yang haram menjadi halal. Bukan begitu. Trik ataupun strategi ini dibolehkan oleh agama demi mencapainya sesuatu kebaikan dan juga maslahah, bukan untuk menyakiti seseorang. Jadi Binyamin sendiri tetap tenang menghadapi situasi seperti itu kerana memang telah ada kesepakatan antaranya dengan abangnya Yusuf AS. Jadi strategi ini dilakukan oleh Yusuf kerana ia tidak mungkin dapat mengambil Binyamin kalau ikut pada undang-undang di Mesir pada masa itu, iaitu tidak membolehkan pencuri dijadikan hamba bagi barang yang dicuri. Akan tapi Allah telah mentakdirkan untuk menentukan satu hukum yang sesuai mengikut pada kehendaknya, maka itulah yang berlaku. Jadi Yusuf mengetahui bahawa hukum tersebut berasal daripada syariat mereka, syariat ayahnya, datuknya, Nabi Ibrahim, Nabi Ishaq. Kan itu Allah memujinya dalam ayat, narfa'u darajatin man nasha', kami tinggikan darjat orang siapa yang kami kehendaki dengan ilmunya. Jadi dalam ayat ni juga kita dapat lihat illa an yasha Allah. Ni istisna daripada satu yang lebih umum. Maksudnya Yusuf AS tidak akan dapat mengambil Binyamin menggunakan hukum raja yang ada di Mesir kecuali dengan izin dan kehendak Allah. Jadi Yusuf melakukan strategi trik ini atas izin kehendak Allah, sehingga strategi itu hukumnya dibolehkan. Sebab itu Allah mengatakan wa fawqa kulli dhi ilmin alim, atas setiap orang yang pandai ada orang lebih pandai daripada mereka. Jadi Al-Imam Hasan Basri mengatakan di atas orang alim masih ada orang yang lebih alim, sehingga ilmu itu akhirnya bermuara kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maksudnya jika saudara Yusuf itu termasuk orang yang bijak pandai, orang Yahudi sampai hari ini mengatakan mereka bijak pandai, orang lain semua bodoh, maka sifat kepandaian itu didakwa oleh Bani Israel ini, oleh kaum Yahudi ini, mengatakan kepandaian mereka mengatasi semua kepandaian orang lain. Bahkan mereka mengatakan nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, kami ni anak-anak Allah dan kekasih-kekasihnya. Maka mereka menyangkakan segala tindakan mereka cuba untuk membunuh Nabi Yusuf sebelum itu semua menunjukkan kepandaian mereka untuk menipu si ayah. Tapi Allah mengingatkan wa fawqa kulli dhi ilmin alim, di atas setiap yang mempunyai ilmu itu ada yang lebih mengetahui, yang lebih tinggi ilmunya. Setengah para ulama maksudkan kat sini adalah Allah SWT sendiri yang tidak dapat diatasi ilmunya oleh siapa pun. Setengah mengatakan bahawa manusia itu walaupun dia merasakan dirinya berilmu, ada orang lebih berilmu daripadanya. Jadi dapat kita lihat pengajaran daripada peristiwa ni tuan-tuan, beberapa perkara yang berkaitan dengan kehidupan kita. Salah satu kebahagiaan dunia adalah bertemunya dua saudara, antara Yusuf dan juga Binyamin sebagai contohnya. Yusuf memeluk Binyamin dan menjelaskan identiti dirinya depan adiknya yang telah terpisah hampir seperempat abad tuan-tuan, hampir 25 tahun. Keduanya bersepakat untuk membuat strategi yang merupakan hela yang telah saya jelaskan itu, supaya adiknya dapat tinggal tetap bersama dengannya. Dan kita telah lihat dalam ayat yang lalu bila Nabi Yusuf kata kepada adiknya fala tabta'is bima kanu ya'malun. Ini menunjukkan sifat pemaaf, toleransi, cinta pada saudaranya. Jadi mengatakan kepada si adik ni jangan sedih, tak ada apa yang mereka lakukan. Ibarat pepatah mengatakan dicincang air takkan putus. Walaupun ada yang menyakiti daripada perangai abang-abang itu, biar pergilah, jangan pedulilah. Dan saya terang kepada tuan-tuan, memasukkan bekas sukatan itu ataupun piala raja dalam karung Binyamin adalah perintah Yusuf berdasarkan wahyu yang diterima daripada Allah. Kerana seorang Nabi tidak akan buat satu perkara melainkan ia merupakan perintah daripada Allah SWT. Jadi Yusuf tidak berbohong. Ini juga telah kita pelajari ketika mengatakan saudara-saudaranya telah mencuri. Kerana yang dimaksudkan di situ, ini adalah satu bab daripada hilah, yang dalam bab kita panggil sebagai, dalam satu, bukannya tasrih dekat situ, ia merupakan satu kata-kata yang bersifat umum. Ada siapa mencuri, padahal baginda telah pun menyuruh diletakkan piala itu dalam karung adiknya. Artinya ada barang orang lain yang mereka bawa tanpa pengetahuan dan izin pemiliknya. Ini merupakan strategi Yusuf untuk menyatukan dirinya dengan Binyamin itu. Atau boleh juga sebagai satu pengingat bagi saudara yang pernah berusaha mencuri kebahagiaan ayah dengan membuang Yusuf AS ke dalam perigi. Ini pun satu perkara yang boleh kita lihat dari sudut majazinya. Jadi dalam tafsir Kasyaf mengatakan ini satu bentuk majaz. Ia bukan bersifat hakikah, bukan satu yang bersifat hakiki, tapi dia merupakan majazi, pencuri. Maknanya kamulah yang telah mencuri terlebih dahulu kasih sayang, sehingga kamu nak padam image Yusuf itu dari si ayah. Maka itulah yang dimaksudkan satu daripada bab mencuri yang dimaksudkan, mungkin dia sudut majazi seperti ini huraikan dalam tafsir Kasyaf. Wallahu alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.